GP M nombor 57 58 59 60 ah saya sedang melakukan sedikit regangan untuk otot tricep saya tadi barulah saya bersedia sekarang nak bersukan dan beraktiviti ya. Eh. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton sukses STPM 2021 bersama saya Hanif Shon dan hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran sains sukan 3. Ah dah boleh agak dah daripada saya buat regangan tadi kan? Dan cikgu kita hari ini akan berkongsi tips-tips dan teknik menjawab soalan supaya kita semua menjadi seorang pelajar yang cemerlang. Itu sangat penting dan kalau nak tahu siapakah guru kita, jom sama-sama kita saksikan profil beliau. Ya, cikgu kita iaitu Cikgu Muhammad Zobhi bin Muhammad Khormain. Ya. Seorang guru yang mengajar sains sukan dari Kolej Tingkatan 6 Petaling Jaya. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu, Assalamualaikum. saya rasa Cikgu bersemangat hari ini. Ya. Semangatlah. Saya betul-betul lah datang hari ini memang kita nak bagi teknik untuk pelajar-pelajar. Especially untuk pelajar semester 3. Pelajar ha, semester tiga. Eh. Baiklah, saya pasti pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia, dah bertenaga. Cikgu, boleh kita mulakan pembelajaran kita? Boleh. Kita Baik. teruskan hari ini. Eh. Ya? Silakan, Cikgu. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua guru-guru Sains Sukan STPM dan juga pelajar-pelajar Sains Sukan STPM terutamanya untuk pelajar semester 3 So, untuk hari ini Cikgu berada dekat sini untuk kita teruskan dengan kita punya pembelajaran tentang teknik menjawab Teknik menjawab untuk Sains Sukan semester 3 Baiklah saya teruskan aa, dengan apa yang kita akan aa, lalui hari ini. Sebelum kita pergi kepada teknik menjawab, saya guna buat beberapa aa, throwback ataupun kita revise balik. Saya sudah tahu kamu semua pasti sudah hampir untuk menghabiskan sukatan untuk semasa Tiga Saya cuma nak bagi tahu aa, kandungan di dalam aa, sukatan untuk semester Tiga Ada sebab dia kenapa saya bagi tahu aa, untuk topik-topik ni. Nanti saya akan go through kemudian. Baiklah, yang pertama untuk topik satu kita ada kejuruteraan sukan. Topik dua kita ada psikologi sukan. Topik tiga kita ada lakuan motor. Dan yang keempat kita ada pengurusan kecederaan sukan. Aa, hanya untuk revision saja penting sebenarnya ya untuk ingat topik-topik ni. seterusnya hari ini kita akan aa, cuba untuk capai beberapa objektif. Aa, tiga objektif utama adalah yang pertama sekali kita nak tengok apa kesilapan-kesilapan yang sering dilakukan oleh pelajar-pelajar ketika menjawab kertas tiga untuk sains sukan? Ha, seterusnya, cikgu akan terangkan pula bagaimana untuk menjawab soalan STPM Sains Sukan semester tiga. Dan akhir sekarang, akhir sekali kita akan gunakan soalan contoh untuk kita aplikasikan teknik menjawab yang kita pelajari. Okey, kita teruskan ya. Ha, baiklah, untuk konstruk soalan Konstruk ha, soalan untuk semester 3 Dia terbahagi kepada dua ha, Yang pertama kita ada bahagian A dan juga bahagian B okay, Untuk bahagian B kita ada empat soalan struktur ha, Cikgu biasanya wajibkan pelajar cikgu untuk menjawab semua soalan struktur ni uh, ha, Kalau ikutkan memang wajib pun tak boleh tinggal Tapi pelajar bila dia tak yakin Ada setengah pelajar dia cuba untuk tinggalkan kosong Walau bagaimana sekalipun kena juga jawab Penuhkan Ha, jawapan di dalam bahagian A ni. Baiklah, yang kedua kita ada bahagian B. Ha, untuk bahagian B kita ada tiga soalan esay. Ha, tiga soalan esay, pilih dua sahaja soalan esay daripada tiga soalan. Kebiasaannya, pelajar-pelajar yang rasa dia ada banyak masa, tendensi dia untuk jawab ketiga-tiga soalan tu sangat tinggi. Tapi, cikgu sangat galakkan pilih dua sahaja daripada tiga. Baiklah untuk pembahagian markah ke atas ni kita boleh tengok Untuk bahagian A 30 markah untuk bahagian A Dan bahagian B 30 markah untuk bahagian B Baik seterusnya untuk bahagian A Soalan struktur eh Okay, untuk soalan struktur kita ada empat soalan Soalan 1, 2, 3 dan 4 Ah, ha, Berbalik semula kenapa cikgu uh, revise semula Kenapa penting ni untuk kita ingat setiap topik Di dalam uh, sukatan pelajaran semester 3 Kenapa? Kerana setiap soalan sebenarnya telah dihaskan untuk setiap topik ha, Sebagai contoh, soalan satu memang untuk topik satu, kejuruteraan sukan Soalan dua, psikologi sukan, memang untuk topik dua Soalan tiga, memang untuk topik tiga, lakuan motor Dan soalan yang keempat, memang untuk topik empat, pengurusan kecederaan sukan so, Jadi kebiasaannya kalau pelajar ingin mula menjawab Untuk soalan satu, dia dah boleh set dalam minda dia Soalan satu untuk topik satu. Jadi, semua konten, semua ilmu, semua knowledge adalah datang daripada topik satu untuk soalan nombor satu. Begitu juga lah untuk soalan dua, tiga dan juga empat. Okey. Seterusnya, kita pergi soalan di bahagian B. Kalau pelajar-pelajar tengok, berbanding dengan soalan bahagian A, cikgu tak letakkan nama-nama uh, topik. Cikgu just letak soalan lima, enam dengan tujuh. Baiklah, kenapa? Kerana... Untuk bahagian B soalan 5, 6 dengan 7 kebiasaannya adalah antara keempat-empat topik di dalam sukatan pelajaran. Ah jadi ada probability topik mana yang nak keluar untuk setiap soalan. Boleh jadi daripada topik 1, 2 dan 3 ataupun topik 2, 3 dan 4 ah ataupun topik 1, 3 dan 4. Ah itu je probability dia. Ah soalan 5 kalau pelajar baca rangsangan soalan, ah kena tahu itu topik berapa. Nanti cikgu akan terangkan dengan lebih detail. Ah semua soalan bernilai 15 markah, bukannya masuk oh jawab dua soalan 15 markah, tidak. Setiap satu soalan bernilai 15 markah. Jawab dua soalan, ah jumlah untuk kedua-dua soalan adalah 30 markah. Okey, kita bergerak dekat objektif pertama yang kita cuba nak capai kita nak faham apa kesilapan yang selalu dilakukan oleh pelajar ketika menjawab soalan satu sukan semester tiga. Yang pertama, menulis isi jawapan tanpa huraian pada bahagian B. Ha, ni eh. Tengok eh, pelajar-pelajar. Isi jawapan. Ha. Dia tulis isi jawapan, tapi soalan jawapan tersebut memerlukan huraian. Tapi dia tak tulis huraian. Okey. Yang kedua, kita ada menghuraikan, menjelaskan atau memerihalkan soalan tanpa mengikut panduan kata tugas. Nanti cikgu akan pergi kepada kata tugas. Cikgu akan explain di mana setiap kata tugas sebenarnya menyumbang kepada cara menjawab yang berbeza. Kita tengok ah eh? menghurai, menjelaskan dan memerihalkan. Ini adalah bentuk-bentuk kata tugas. Setiap kata tugas cara jawab dia sebenarnya berbeza. Ah pelajar tak boleh anggap macam kata tugas huraikan ke, jelas ke, perihalkan ke. Oh semua jawapan bentuk jawapan dia adalah sama. Tak. Berbeza. Ini selalu yang calon selalu buat yang menyebabkan calon hilang markah. Dia tidak faham tentang penggunaan kata tugas ni. Okey, yang ketiga, mengulang isi jawapan sebagai huraian, penjelasan atau penerangan jawapan dengan ayat yang berbeza. Yang ni antara yang popular jugalah. Ha, kesilapan ni antara yang paling popular. Apabila calon dia tulis isi, isi jawapan, kemudian dia tulis huraian, dianggap huraian tu adalah huraian kepada isi jawapan. Sedangkan sebenarnya, maksud yang sama untuk kedua-duanya. Huraian dia, maksud dia sama dengan isi, tapi dia olah ataupun ubah ayat sahaja. Okey. Kesilapan yang seterusnya adalah... Penulisan penerangan atau huraian yang panjang, tetapi tidak tepat atau tidak relevan. So, pelajar-pelajar jangan ingat... Aa, kertas tersebut akan ditimbang eh Aa, bukannya dia tulis dua keping tiga keping empat keping Aa, lepas tu dia dapat banyak markah Aa, tak. Aa, ini masalah dia apabila pelajar dia tulis isi huraian panjang berjela-jela huraian. Tapi nya tak ada markah yang boleh diberikan dekat huraian sebab huraian yang diberikan tidak tepat. Aa, dia berbalik kepada kesilapan yang paling dominan tadi, kesilapan yang kedua di mana sebenarnya dia tidak faham macam mana penggunaan kata tugas dan cara nak menulis berdasarkan pada kata tugas. Okey, kita teruskan. Kita dah capai objektif yang pertama, empat kesilapan dominan. So, cikgu harap pelajar-pelajar semua boleh faham eh, kesilapan yang selalu dilakukan dan cuba untuk elakkan kesilapan-kesilapan tersebut. Okey, kita pergi kepada objektif kita yang kedua, macam mana sebenarnya kita nak jawab soalan. So, cara yang tepat untuk kita menjawab soalan, yang pertama sekali, membaca rangsangan soalan dan meneliti kata tugas. Bila kita baca rangsangan-soalan, rangsangan di dalam kertas sains sukan STPM semester 3 ada pelbagai. Kita boleh terima rangsangan dalam bentuk gambar rajah. Kita boleh terima rangsangan dalam bentuk jadual. Kita boleh terima rangsangan dalam bentuk ayat. So rangsangan ni penting. Kerana rangsangan adalah penyumbang kepada tips-tips untuk menjawab soalan sub-soalan yang diberikan. Baiklah, cikgu seperti seperti panduanlah cikgu untuk menjawab soalan yang diberikan itu. Ah eh. ya betul. Ah, ha, rangsangan merupakan panduan kepada nak menjawab soalan. En, seperti, seperti yang cikgu katakan dalam bentuk gambar raja ataupun mungkin jadual juga ya eh, cikgu ke sebagainya. Ya, sebagai panduan jawapan. Ah betul. Kemudian. Baik. Baiklah, dalam cara yang pertama kita ada juga teliti kata tugas. Ha, selepas kita baca rangsangan, pastikan baca rangsangan sampai habis. Teliti kata tugas setiap Sub-soalan di dalam soalan Dia ada kata tugas ha, Tiada soalan yang tak dibekalkan kata tugas Kalau tak macam nak rujuk kepada bentuk soalan tu ha, Teliti kata tugas ha, Nanti cikgu akan pergi kepada kata-kata tugas Dan cikgu akan beri penerangan Berdasarkan setiap kata tugas Macam mana kita nak jawab soalan Okey, Boleh siaran Yang kedua kita ada membaca kehendak soalan ha, Kebiasaannya kehendak soalan hadir selepas kata tugas ha, Di mana sebagai contoh Apakah tiga faktor? Ha, itu nak soalan. Tetapi bukannya bermakna, oh tiga faktor. Okey, boleh menjawab dah. Tidak. Pelajar perlu membaca soalan sehingga habis. Ha, yang ini pun antara mungkin kesilapan yang paling besar. Tapi bukan daripada aspek penulisan jawapan lah. Hanif, eh? Dia lebih kepada yeah. uh, aspek membaca soalan tu. Ha, dia baca soalan tak habis. Uh, dia tertinggal isi-isi uh, penting dalam soalan tu. Ha, so, jadi jawapan yang diberikan pun sama ada salah ataupun tak relevan. Okay, yang ketiga, kita ada merujuk panduan markah. Panduan markah penting selepas kita selesai membaca kehendak soalan. Kerana kita nak tentukan adakah jawapan yang kita perlu tulis memerlukan huraian ataupun tidak. Adakah kita perlu memberikan penyataan saja? Adakah kita perlu memberikan maksud ataupun definisi? Ah ha, penting. Kalau kita beri maksud ataupun definisi, Aa, berapa kata-kata kunci yang kita perlu letak untuk memastikan kita tidak kehilangan markah. Baiklah, yang terakhir sekarang adalah merangka jawapan. Maksudnya kita dah selesai baca rangsangan, tengok kata tugas, tengok kehendak soalan, tengok panduan markah. Barulah kita boleh mula merangka jawapan. Aa, kalau perlu isi dan huraian, kita tulis isi dan huraian. Kalau tak perlu huraian, kita boleh tulis isi sahaja. Aa, berapa isi yang kita perlu tulis. Baik, ini adalah a uh, slot di mana cikgu akan menerangkan kata tugas dan juga penerangan. Okey, ah, ini boleh sama dengan cikgu eh. Boleh ha, cikgu. Kita boleh go through kata tugasnya. Okey, yang pertama sekali kita ada nyatakan. Okey, kata tugas nyatakan memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penerangan huraian sebagai sokongan. Ha. Kita tengok sini tanpa memerlukan penerangan ataupun huraian. So, maksudnya apabila pelajar jumpa je kata tugas nyatakan, dia tahu dah. Okey yang jawapan yang perlu diberikan untuk soalan ini tidak memerlukan sebarang huraian. Hanya ayat yang menyatakan untuk menjawab soalan tersebut. Baiklah, seterusnya kita ada perihalkan. Ha, perihalkan di mana pelajar perlu menyatakan fakta atau isi utama. Ah, ha, maksudnya dia boleh beri fakta ataupun isi, kemudian menceritakan. Ha, menceritakan. Ha, nanti saya akan bagi satu contoh soalan. Soalan pilihan akan Kita tengok macam mana nak jawab dalam bentuk menceritakan Mengenai fakta atau isi utama tersebut Sebagai sokongan kepada isi utama Seterusnya kita ada apakah ha, Kata tugas apakah Memberi maklumat yang khusus ataupun spesifik ha. So apa Sebagai contoh lah Kalau kita gunakan soalan yang uh, ringkas ataupun mudah ni ya, uh, Apakah warna batu itu Ha, kita spesifik, khusus ha, warna batu itu ialah ha, kelabu ha, kena khusus dan spesifik seterusnya kita ada jelaskan ha, sama juga macam perihalkan kita perlu beri isi dan juga fakta memberi fakta ataupun isi tapi huraian dia adalah dalam bentuk sebab ha, sebab sebagai satu sokongan kepada fakta ataupun isi utama tersebut okay. seterusnya kita ada Berikan, ha, memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penilaian hurangan sebagai sokongan ha. Yang ni pun tak perlukan huraian ataupun sokongan kalau kita jumpa ha, kata tugas berikan Seterusnya, kita ada huraikan ha. Memberi fakta ataupun isi juga secara terperinci, huraian dan contoh hurai uh, dan contoh. Huraian dan eh. contoh. Ha. Sebab dia ada pattern dia. Kalau untuk huraian ni, kalau tadi cikgu bagi tahu yang kita perlu rujuk panduan markah. Ah ha, betul tak ni? Ha. Bila rujuk panduan markah, sebagai contoh huraian 2. Okay, biasanya panduan markah yang diberikan adalah 6. Ah ha. so maksudnya memberi satu fakta atau penisi diikuti sebagai satu huraian, diikuti satu contoh. Ha. so 3 markah mewakili untuk satu faktor. Okey. Seterusnya kita ada takrifkan. Ha, takrifkan yang ni memberi keterangan jelas, tepat dan khusus tentang makna sesuatu perkataan. Aa, yang ni saya ha, cikgu rasa semua tak ada masalah lah. Sebabnya kalau dalam sukatan pelajaran saya suka yang semester 3, terma-terma yang memerlukan definisi memang dah diberikan. Ha, dan kalau pelajar-pelajar nak jawab takrifkan ni Mesti sebiji-sebiji macam dalam tu Tak boleh tinggal uh, kata kunci yang penting ha, Kalau definisi dia dalam rujukan macam tu Dalam exam, kalau keluar soalan takrifkan Kena bagi jawapan macam dalam rujukan Seterusnya kita ada apakah yang dimaksudkan okay, Yang ni pelajar-pelajar kena berhati-hati sebenarnya Sebab kedua-dua kata tugas ni nampak hampir sama senanya tapi cara menjawab adalah berbeza di mana takrifkan apa yang pelajar belajar di dalam rujukan itulah yang pelajar perlu tulis tetapi apakah yang dimasukkan adalah pelajar perlu memberi maksud tetapi dalam bentuk pengolahan ayat ayat yang diolah maksud dia masih lagi sama tak boleh lari seterusnya kita ada senaraikan memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penerangan atau huraian sebagai sokongan. Ah. Ha. Senaraikan, senaraikan barang-barang yang perlu dibeli. Ha. buat satu senarai. Sama juga dengan kata tugas senaraikan yang ni, apabila kita jawab dalam kertas assignment sukatan yang semester 3, buat senarai, tak perlu hurai, tak perlu bagi penerangan ha, untuk sokongan kepada isi tersebut. Ah, ha, okey. Baiklah cikgu saya rasa uh, ini sangat penting ya dengan kata-kata tugas dan penerangannya tapi kita akan berehat sebentar sambil rakan-rakan saya di rumah kita ingat balik apa kata-kata tugas yang cikgu Sophie dah kongsikan tadi dengan penerangan itu kita akan berehat sebentar tetapi jangan ke mana-mana teruskan bersama kami di Sukses STBM 2021 Didik TV KPM DD TV KPM TV KPM Kembali bersama kami di Sukses STPM 2021. Hari ini kita sedang belajar mata pelajaran sains sukan 3 ya eh. dan bersama saya ialah Cikgu Sofhi dan sekarang Cikgu Sofhi akan uh, berbincang lebih mendalam mengenai bahagian A untuk uh, mata pelajaran ni Cikgu ya. Eh. Okey betul ni. Baik silakan Cikgu Baiklah, seterusnya kita pergi kepada uh, bahagian A dulu uh, Seperti yang cikgu dah explain tadi uh, Bahagian A, jumlah markah untuk bahagian A adalah 30 markah So, cikgu dah susunkan panduan-panduan uh, yang kita perlu gunakan Untuk kita jawab bahagian A uh, Cikgu hanya akan terangkan secara ringkas Baca rangsangan Kemudian diikuti dengan teliti kata tugas Rujuk panduan markah Mula merangka jawapan Itu panduan yang pelajar perlu ikut tapi untuk anggaran masa yang ni biasanya cikgu tak adalah wajib kan? Maksudnya oh pelajar kena set masa 40 minit. Jawab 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 kalau tak habis eh dah 40 minit. Ah berhenti pula menjawab. Ah jangan macam tu. Ah dia adalah anggaran masa menjawab. Ah 40 minit empat soalan maksudnya anggaran 10 minit untuk satu soalan. Ah, jadi maksudnya baca rangsangan, teliti kata tugas, rujuk pandangan markah dan menulis rangka jawapan dan menulis jawapan perlu dilakukan dalam tempoh 10 minit. Baik, kita pergi kepada contoh soalan. Aa, yang ini kita tengok contoh soalan. Eh. Okey, gaya kejurulatihan yang dipraktikan seorang jurulatih untuk atlet novis ialah faktor utama yang menyumbang pada prestasi dan pencapaian atlet. Okey, ini adalah rangsangan. Contoh rangsangan, Naif. Eh. Yeah, ya, cikgu. Di mana pelajar perlu membaca rangsangan dengan baik dan betul. Aa, yang kedua, diikuti dengan sub soalan. Uh, nyatakan empat faktor yang mempengaruhi kaya kecerdasan seorang jurulatih semasa melatih atlet novice itu Okey, Hanif kalau tengok soalan kan ya, cikgu. kalau based on panduan yang cikgu bagi tadi Hanif dah boleh nampak belum apa yang Hanif kena buat pertama sekali saya perhatikan nombor satu ada kata tugas iaitu nyatakan Aha. yang diminta juga ialah empat faktor dan jika saya uh, perhatikan markah juga adalah empat markah maka jawapan saya haruslah Uh, agak uh, spesifik dan perlu huraian ringkas. Uh, ataupun tidak tidak perlu uh, huraian juga huraian kan? agak ringkas ya uh, so. yeah. Anif uh, pun boleh faham uh, tengok kata tugas cikgu ada terangkan kata tugas tadi Anif uh, pun macam oh, okey nyatakan uh, penerangan memang tak perlu huraian kita tengok markah pandang markah 4 dia minta empat faktor Ha, uh, jadi tak perlu sebarang huraian untuk uh, soalan ni. Baik. So, jadi tambahan pula dalam kertas sains sukan STPM semester 3, sudah disediakan empat ruang Setiap ruang pula diletakkan dengan numbering Kebiasaannya ha, dalam bentuk Roman, nang, Roman number lah so, Jadi pelajar-pelajar sudah sedia tahu Yang ruang ini disediakan untuk satu ruang untuk satu jawapan ha, Jadi tak bolehlah macam aa, pergi tambah Roman number sendiri dekat bawah aa, Kemudian tambah lagi jawapan aa, Tak boleh Okay, yang ini adalah contoh soalan kedua uh, hmm. ha, Rangsangan yang sama Cuma soalan berbeza lah soalan B ha, Kata tugas Kita tengok Nyatakan Kemudian kendak soalan 4 Ciri gaya kejuruteraan yang sesuai Untuk melatih atlet novis ha, okay, Kita pergi kepada ha, Panduan yang kita pelajari tadi okay, Kita tengok Cikgu dah ha, Tunjukkan okay, Untuk soalan 1A ha, Jadi Kalau Anif tengok Soalan ya, cikgu. nombor 1 Cikgu bulatkan pada nombor 1 Kemudian rangsangan gaya kejurulatihan. So, berbalik kepada awal-awal tadi yang kita belajar. Topik satu, kejurulatihan sukan. so, maksudnya soalan nombor satu memang untuk topik satu. untuk ha, kejurulatihan sukan. So, belajar-belajar dah boleh set dalam minda. Soalan nombor satu untuk kejurulatihan sukan. janganlah pergi ambil konten-konten uh, ataupun kandungan dalam lakuan motor topik tiga dia pergi <laughs> tulis pula dekat dekat soalan nombor satu okay. Betul. soalan A dan juga soalan B kita ada kata tugas yang sama nyatakan so jadi maksudnya kedua-dua soalan tidak memerlukan sebarang huraian ataupun penerangan ok kemudian pelajar-pelajar dikehendaki membaca kehendak soalan kehendak soalan semestinya hadir selepas kata tugas uh, cuma macam mana pelajar nak tentukan berapa ...kendak soalan uh, yang nak ditulis. Jawapan dia. Ha. Soalan A, empat faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan. Ha. So, maksudnya kena tulis empat faktor. Soalan B, empat ciri gaya kejurulatihan yang sesuai... ...untuk melatih atlet novice. Ha. Jadi, ada juga beberapa isu tentang soalan ni... ...apabila pelajar-pelajar tidak uh, berapa pasti dengan terma yang digunakan dalam soalan ni. Contohnya kat sini kalau anda tengok eh, ya, jadi novice. Do. Ada setengah pelajar dia tak tahu apa benda novice ni. Ha. Kenapa ada eh, perkataan novice ni? Bila dia tak tahu apa yang dimaksudkan dengan novice, ah ha. so jadi dia tak tahulah. Ah ha, macam mana nak tu jawapan? Betul. Ha. Susah untuk membezakan antara atlet yang novice ataupun yang elite, atau yang berpengalaman ha, je. Ya, betul. Tapi dalam situasi ini, Anif, kan. Eh? Dia tak tahu apa novice tu. Betul. Ha, dia memang tak tahu eh apa yang dia masukkan dengan novice. Dia tahu atlet je. Ha, tak pernah jumpa perkataan novice. Okay. Kemudian kita tengok kepada pandangan markah. Ha, soalan A empat markah. Soalan B pun empat markah juga. Ha, so maksudnya ha, memerlukan empat fakta ataupun isi untuk soalan A. Empat fakta ataupun isi untuk soalan B lah. Okay seterusnya kita tengok contoh jawapan. Haa. So, berdasarkan kepada soalan-soalan tadi, kita dah tengok, kita dah tahu, okey, kita dah baca rangsangan aa, dengan baik, aa, kita tahu maksudnya. Okey, a rangsangan ni aa, memerlukan jawapan untuk topik 1. Sebenarnya kita boleh kecikkan lagi skop. Sebabnya dalam topik 1 kita banyak a subtopik. Aa, kalau kita baca rangsangan, kita boleh kecikkan lagi kita punya konten di dalam sukatan tu. Kalau kita tengok gaya kejurulatihan aa, dalam sukatan pelajaran semester 3 topik 1 ha, ada subtopik gaya kejuruteraan So, jadi pelajar-pelajar boleh ambil semua isi ataupun kandungan di dalam gaya kejuruteraan je. Ha, tak perlu pergi subtopik-subtopik yang lain. Ha. Okay. Soalan A, empat faktor yang mempengaruhi gaya kejuruteraan ha, Kalau kita tengok kehendak soalan, faktor yang mempengaruhi gaya kejuruteraan seorang jurulatih semasa melatih atlet novis. empat ha, markah. So, maksudnya apa yang jurulatih Faktor-faktor penting yang jurulatih kena ambil tahu Semasa nak latih atlet itu Contoh-contoh jawapan, pengalaman, sedia ada, tahap kejegasan Kemahiran asas, sejarah kesihatan atlet Kalau Anif tengok, jawapan dia tak panjang pun, betul tak? Betul, cikgu Tak ada pun kena tulis berjela-jela Tak payah menceritakan, tak payah memberi contoh Betul, tak, payah. tak perlu ha. Just cukup sekadar pelajar jawab soalan dia faktor mempengaruhi gaya kejuruteraan, pengalaman sedia ada kalau kita fikir semula pun okey pengalaman penting kalau jurulatih tak ambil kira pengalaman atlet ha, susah juga dia tak boleh bagi latihan yang lebih advance ataupun latihan yang di luar pengetahuan atlet tersebut ha. okey kita pergi kepada soalan B nyatakan empat ciri gaya kejuruteraan sesuai untuk melatih atlet novice kalau pelajar dia tak baca soalan ini dengan baik dia akan end up memberi jawapan gaya-gaya kejurulatihan. Ah, Tidak Kalau, khusus ya cikgu kepada atlet novis saja, ah, Tetapi yeah, secara yeah, am um. Betul, tak boleh secara am um. Dia kena kepada atlet novis saja Sebab berbeza uh, antara atlet elite, ah, uh, atlet amato ah, uh, Atlet novis ni memang atlet yang betul-betul mula nak belajar sukan tersebut ah. Uh. Okey, contoh jawapan Wajib untuk atlet mengikut arahan jurulatih ah. Uh. Kedua, komunikasi sehala antara jurulatih dan atlet. Ketiga, arahan adalah tetap daripada jurulatih. Keempat, jurulatih bersifat dan bertindak tegas. Ini sebenarnya adalah di bawah salah satu gaya kejurulatihan. Di mana gaya kejurulatihan autokratik sebenarnya yang digunakan. autokratik ni kalau anda nak tahu, ha, merupakan gaya kejurulatihan yang jurulatih je. Yang bagi keputusan. orang lain tak boleh bagi pendapat ataupun tak boleh berkongsi pendapat. Sebab tu contoh-contoh jawapan dia, memang kalau anda tengok eh. Uh, semua memang yang daripada jurulatih itu sendiri. Uh. Cikgu okay. Kita ada soalan seterusnya. Uh, soalan yang seterusnya. Baik. Right. Okay, soalan yang seterusnya. Uh, seorang gimnas dalam men menjalankan latihan di gimnasium ketika membuat pendaratan, atlet telah jatuh dan tak mampu bergerak, atlet mengalami patah pada tulang femur dan diberi rawat diberi rawatan imobilisasi. Okay, soalan A dan juga B. Kalau anda tengok eh, kata tugas nyatakan. Uh, kemudian, uh, panduan kehendak soalan tanda fizikal yang boleh mengesahkan atlet mengalami patah. Untuk soalan B, uh, sebab atlet itu perlu mengurangkan pergerakan. Uh, sama juga, lebih kurang macam contoh soalan yang pertama tadi. Kita tengok panduan markah 4 untuk soalan A, 3 untuk soalan B. Kemudian, ruang disediakan dan juga roman number. Uh, kita gunakan panduan yang samalah. Kita tengok apa dia kata tugas... Ha, kemudian kehendak soalan, kita pastikan apa kehendak soalan dia. Ha, diikuti pula dengan panduan markah. So, untuk soalan ini, sama juga. Kita perlu memberi fakta ataupun isi, tidak perlu sebarang huraian ataupun penerangan. Jadi ha, jadinya, oh, sebelum saya terlupa, kalau Hanif tengok, eh, ya, ha, soalan nombor empat. ah ha, ya. Saya bulatkan kat situ. So, maksudnya, soalan nombor empat, khas untuk topik empat. Pengurusan kecederaan sukan. Ha, Baik. sebab tu, contoh soalan dia pun tentang pengurusan kecederaan sukan. Baiklah, ini adalah contoh jawapan. Ha, contoh jawapan untuk aa, soalan bahagian A ni ya. Eh. Cikgu nak tekankan tentang antara kesalahan-kesalahan yang pelajar kerap buat aa, untuk soalan bahagian A. Di mana kita pergi pada contoh jawapan yang pertama dan keempat untuk soalan A. Yang pertama, mengalami kesakitan ketika bergerak pada kawasan kepatahan. Jawapan nombor empat, dia tulis atlet merasa sakit ketika dirawat. Walaupun kedua-dua ayat ni berbeza... Tetapi, disebabkan kedua-dua ayat untuk jawapan nombor satu dan 4 ni, dia punya maksud sebenarnya hampir sama. Ha, so, jadinya kedua-dua jawapan ini sepatutnya yang mendatangkan dua markah. Pelajar hanya dapat satu markah sahaja. Walaupun untuk dua jawapan yang berlainan. Ini yang saya maksudkan dengan menulis ta jawapan tapi ayat berbeza. Betul. Isi dan makna sama. Ha, Cikgu nak tekankan pula kepada uh, jawapan B ni. Contoh jawapan B. Eh. Okey, pelajar... Sepatutnya kena jawab berdasarkan pada panduan markah tiga markah saja kemudian dia minta pula ah tiga sebab so sepatutnya pelajar bagi tiga sebab saja Bila dia bagi lebih dia tambahlah sendiri dia tulis pakai pen sendiri dia tambah romba nombor 6 4 ni ah lepas tu dia tulilah tambah jawapan dengan dengan harapan dengan harapan, dengan harapan kalau jawapan nombor 1 salah ah tak apa dia ada backup dekat bawah ah tapi pelajar-pelajar jangan anggap begitu kerana Jawapan tambahan sendiri ni kebiasaannya memang tidak akan dikira ataupun ditanda. Ha, dia dah ada ruang, dah ada roman number. Isi jawapan di dalam ruang yang disediakan sahaja. Baiklah cikgu, kita pun sudah mengupas ya bahagian A untuk mata pelajaran Sains Sukan 3A ini. Tapi kita akan berehat sebentar. Kalau nak tahu lebih lanjut, teruskan bersama kami di Sukses STPM 2021 di TV KPM. Dek TV KPM Ya, kembali bersama kami di Sukses STPM 2021, di TV KPM. Saya bertenaga kerana hari ini kita sedang belajar mata pelajaran Sains Sukan 3. Eh. Bersama saya ialah Cikgu Sofie dan sekarang Cikgu Sofie, untuk anda semua cemerlang, eh. Cikgu Sofie akan berkongsi dengan kita cara-cara ataupun panduan menjawab soalan untuk bahagian B pula, Cikgu. Eh. Baik, saya silakan. silakan ]lah. cik. Masih silakan lagi cik. bersemangat dengan saya. <laughs> kita pergi pula kepada panduan untuk menjawab soalan bahagian B. 30 markah untuk bahagian B, panduan yang sama, cuma untuk bahagian merangka jawapan. Panduan yang sama, baca rangsangan, teliti kata tugas, merujuk panduan markah, cuma pada bahagian merangka jawapan. Di sini kebiasaannya, kebiasaan untuk bahagian SA, jawapan-jawapan yang perlu dibelikan oleh pelajar memerlukan huraian ataupun penerangan sebagai sokongan. Anggaran masa untuk menjawab bagi bahagian B adalah 50 minit. Ha, tiga soalan yang diberikan, pelajar boleh pilih dua soalan. Setiap satu soalan, pelajar peruntukkan 25 minit. So, jumlah adalah 50 minit untuk kedua-dua soalan. Baiklah, kita pergi kepada contoh jawapan bahagian B. Ha, rangsangan yang diberikan, ha, kita punya pocket rocket man. Ya, yeah, cikgu. Eh? Betul. Azizul Hasni Awang. Atlet lumba basikal yang berjaya di Pesada Sukan Antarabangsa. Faktor motivasi intrinsik dan ekstrinsik telah membantu kejalan, kejayaan, beliau dalam sukan itu. Agak-agak kalau Hanif tengok ah ha, ya pasangan, agak-agak topik berapa? Kalau pasal motivasi ni. Uh, um, ha. Yang dekat ini mengenai psikologi sukan ha, cikgu? Betul Hanif, pandai. Ha. Tengok baca rangsangan pun, kita dah boleh decide. Okay, this questions adalah untuk topik 2, psikologi sukan. So pelajar boleh bersedia dengan semua pengetahuan tentang topik 2, psikologi sukan. Okey, contoh uh, sub soalan untuk soalan nombor 6 apakah yang dimaksudkan dengan motivasi intrinsik kata tugas uh, apakah yang dimaksudkan dengan motivasi intrinsik uh, apakah tadi maksud apakah yang dimaksudkan? Uh, tadi Anif eh saya ya, bincang tentang perbezaan antara takrifkan dengan apakah yang dimaksudkan. Betul. Uh, maksud sesuatu perkataan dengan pengolahan ayat. Kemudian kehendak soalan motivasi intrinsik Ha, panduan untuk pelajar-pelajar menjawab adalah Jawapan boleh ditulis dalam satu perenggan Tetapi ayat tidak boleh terlalu panjang ha, Sebab satu markah saja ni ha, Tak payahlah tulis panjang berjela untuk satu markah ha, Nanti dengan nak jimat masa lagi ha, Lebih baik kita spend lebih banyak untuk soalan lain Betul ha, Okey Kita pergi kepada contoh jawapan ya eh? Okey, apakah yang dimaksudkan? Maksudnya kita tulis dengan pengolahan ayat Tetapi maksud masih tidak lagi berbeza Okay, maksud motivasi intrinsik ialah faktor dalaman dari dalam diri atlet itu sendiri yang boleh meningkatkan dan memberikan motivasi kepada mereka untuk mencapai kejayaan. Aa, saya sertakan sekali dengan contoh soalan kalau ada soalan takrifkan motivasi intrinsik untuk pelajar-pelajar nampak perbezaan aa, menjawab aa, kata tugas. Apakah yang dimaksudkan dengan kata tugas takrifkan? Ha, kalau kata tugas takrifkan motivasi intrinsik yang ini memang seperti yang di dalam rujukan. Pelajar tidak ayat pelajar tidak boleh lari daripada ayat yang di dalam rujukan untuk takrifkan. Ha, motivasi intrinsik ialah motivasi yang timbul atau wujud dalam diri seseorang untuk mencapai matlamat dan objektif. So kalau dalam exam ada kata tugas takrifkan pelajar-pelajar kena jawab macam ni. Antah tetapi kalau untuk kata tugas apakah yang dimaksudkan, kalau ni tengok kedua-duanya kan? Ya cikgu. Kalau baca untuk apakah yang dimaksudkan sebenarnya hampir sama betul? Hampir sama. Ah ha, dengan motivasi intrinsik. Kerana jawapan untuk kata tugas apakah yang dimaksudkan adalah pengolahan ayat. Tetapi maksud masih tidak lari daripada motivasi intrinsik itu sendiri. Okey. Terusnya kita ada soalan B. Perihalkan empat faktor ekstrinsik yang telah membantu beliau mencapai kejayaan di peringkat antarabangsa. Ha, kata tugas perihalkan ni. Ha, yang ni tadi yang cikgu nak bagi tahu. Macam mana kita nak menceritakan berdasarkan kepada fakta ataupun isi. Baiklah. Kerendak soalan empat faktor ekstrinsik yang telah membantu beliau untuk mencapai kejayaan di peringkat antarabangsa. Kemudian panduan markah, lapan markah. Ha, saya sertakan juga dengan panduan lah macam mana kita nak menulis jawapan untuk bahagian B ni. Okey, a perenggan 1, perenggan 2, perenggan 3 dan perenggan 4, satu isi bersama dengan satu raian untuk perenggan 1, perenggan 2 satu isi satu raian, perenggan 3 satu isi satu raian dan perenggan 4 satu isi dan juga satu raian. Ha, so jadi setiap perenggan membawa jumlah dua markah lah. Ha, dua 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 markah untuk setiap perenggan. So, jadi jumlah adalah 8. Kita tengok kepada contoh jawapan tu soalan, soalan B. Baik. Jawapan yang pertama. Contoh jawapan yang pertama. Faktor peralatan yang disediakan. So, jadi pelajar-pelajar menjawab berdasarkan kepada kehendak soalan. Dah beri dah faktor extrinsic tadi. Faktor extrinsic tadi adalah faktor peralatan. Extrinsic means faktor luaran. Macam ni atlet itu boleh berjaya disebabkan oleh faktor luaran. Okey. Kita pergi kepada huraian yang saya nak bagi tahu tadi, menceritakan. So jadi pelajar perlu tulis dengan menceritakan tentang fakta ataupun isi yang diberikan tadi. Ha. kalau dalam contoh jawapan ni dia ceritakan tentang peralatan dan kemudahan yang disediakan sentiasa berada dalam keadaan baik dan diselenggara sepanjang latihan. Ha. ini nampak tak penulisan dia dia menceritakan semula kepada faktor tu. Ya cikgu. Ha, dia seolah-olah ya. macam kita berceritalah. Ha, Kenapa? Kenapa Hanif rasa yang faktor peralatan ni merupakan faktor esensial? Ah guna Hanif cerita balik kat saya. Peralatan dan kemudahan yang disediakan tu sentiasa berada dalam keadaan dan dan diselenggara, betul? Ah, ha, okey, tak apa kita pergi kepada contoh jawapan yang seterusnya. Boleh cikgu. Okey, faktor tajaan yang diberikan. Ha, kita Tengok kepada urayan yang menceritakan semula pada fakta dan isi tersebut. Tawaran yang menarik dari pihak penaja dalam pelbagai bentuk seperti barang asukan menjadikan atlet lebih bermotivasi. Okey, macam mana Anif? Nampak tak? Dia menceritakan semula. Ada ha. nampak kesinambungan tu cikgu antara huraian ha. itu dengan isi utama yang telah diberikan. Ha, betul. Ya. Ha, sebabnya dia ceritakan semula je. Ha, berdasarkan pada faktor tersebut. Kalau kita tengok contoh jawapan yang ketiga dan keempat untuk soalan B. Faktor ganjaran. Ha, yang ni kalau kita sebagai atlet kan kalau kalau saya minta Hanif ceritakanlah ya, Hanif kalau masuk pertandingan agak-agak kenapa kenapa Hanif kenapa Hanif bersemangat sangat berlatih untuk masuk pertandingan tu ha, kalau Hanif main jawab apa kalau untuk saya mungkin seperti yang cikgu tulis tu cikgu ha. ganjaran juga saya rasa mainkan peranan yang ha, penting betul kita kalau masuk salah satu jenis pertandingan ha, kita mesti tengok pada ganjaran yang ditawarkan betul. Ha, kita mesti tengok oh, first prize apa Second price berapa? berapa? Third price apa? Kita tengok adakah lumayan ganjaran yang ditawarkan. Hanif jawab macam tu pun sebenarnya dia adalah bentuk penceritaan kepada faktor tu. Uh, untuk kata tugas periakan. Tapi dalam exam, saya selalu ingatkan pelajar saya. Kamu boleh bagi jawapan secara lisan. Tapi janganlah dalam exam tulis macam kamu cakap secara lisan. Uh, dalam exam kita kenalah tulis dengan ayat yang formal kan. Ha, uh, so jadi kena tulis dalam ayat yang baik. Okay. Contoh jawapan ketiga Faktor persekitaran kondisif Sama juga Menceritakan semula Cuaca dan iklim yang baik Serta bersesuaian dengan sukan Membolehkan atlet Mengadaptasi dengan lebih baik ha, Ini adalah contoh soalan Untuk kata tugas perihakan ha, Boleh Anif, ya? Bah? Boleh, Cikgu okay, Kita teruskan dengan uh, Soalan yang seterusnya Jelaskan Tiga faktor Intrinsik ha, Kalau tadi extrinsik ha, Luaran Yang ni intrinsik Dalaman yang, yang boleh Menyebabkan kemerosotan tadi berjaya yang ni merosot ha. so kalau kita tengok kata tugas jelaskan memberi fakta atau isi dengan sebab ha. kemudian diikuti dengan kehendak soalan tiga faktor intrinsik saya ingatkan semula perlu membaca kehendak soalan dan diikuti dengan soalan sehingga habis jangan berhenti dekat tiga faktor intrinsik dah dia stop dia terus tulis jawapan ha. seterusnya adalah uh, panduan markah enam markah Panduan perenggan satu, satu isi bersama satu sebab. Perenggan dua, satu isi satu sebab. Perenggan tiga, satu isi satu sebab. Setiap perenggan dua markah. So jumlah adalah enam markah lah. Okey, kalau ini tengok yang ni, contoh ya, jawapan yang saya berikan. Kalau tadi contoh jawapan untuk soalan B, saya tulis dalam bentuk numbering. Kemudian point. Tapi kali ni saya tulis dalam bentuk perenggan. Kedua-dua cara menulis jawapan diterima. Tiada masalah. Ha, kerana ada sesetengah student dia uh, keliru boleh ke kita jawab dalam bentuk point cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okey, ini adalah contoh dalam bentuk penulisan perenggan. Ha, kita tengok tiga faktor intrinsik yang boleh menyebabkan kemasutan prestasi seorang atlet. Kekurangan motivasi dalam diri, kemudian diikuti dengan sebab. Sebabnya adalah tumpuan atlet terjejas dan tidak mencapai matlamat. Dan tidak mencapai matlamat, tak untuk prestasi yang baik. Ha, ini rasa, ini sebab tak kepada faktor dari dia? sebab juga kekurangan ha. motivasi dalam diri menyebabkan tumpuan atlet terjejas dan tidak ye, mencapai yeah, ya ye, itu adalah sebab kepada isi ha. tersebut kita nak memberi sokongan kepada fakta dan isi ni so jadi kita belajar tadi kata tugas jelaskan perlu fakta dan isi dengan sebab sebab ha. so jadi ini sebab dia lah ok so contoh jawapan yang kedua tiada semangat cinta akan negara atau tiada semangat patriotisma ha. jadi sebab Menyebabkan atlet tidak berusaha bersungguh-sungguh ha, Sebab juga Yang ketiga, terlalu mengikut personaliti yang introvert Fatah dan insi dalam diri Menyebabkan kesukaran menyesuaikan diri Untuk berlatih atau bersama rakan sepasukan Okey Okey, ini adalah contoh Soalan di bahagian B Dengan jawapan yang selalu menyebabkan pelajar kehilangan markah Saya bagi satu saja contoh soalan Jelaskan empat faktor yang boleh menyebabkan atlet menghadapi masalah kesihatan Semasa menjalani latihan ketika cuaca yang panas melampau Baiklah, sama juga panduan yang sama Jelaskan perlu bagi isi dan sebab Diikuti dengan kehendak soalan Dan baca soalan sehingga habis Kemudian panduan markah Baiklah, contoh jawapan yang menyebabkan pelajar selalu kehilangan markah ni eh? Kita pergi yang pertama Aktiviti yang dilakukan terlampau lasak Kemudian kat bawah uraian dia ataupun sebab dia untuk kata tugas jelaskan Atlet menghadapi masalah kesihatan kerana jenis aktiviti yang dipilih ha, Dan ketika menjalani latihan semasa cuaca panas Okey, Kalau ikutkan uraian yang ditulis ni sebenarnya adalah isi ha, Dia terbalik Dia jadikan uraian dia ni isi Kemudian uraian ni sepatutnya dia, jad oh, minta maaf. dia jadikan isi yang tepat sebagai uraian Kemudian huraian yang sepatutnya jadi huraian dijadikan isi. Ha, so jadi terbaliklah maksudnya. Ha, so jadi pelajar kehilangan markah kat sini di mana walaupun betul jawapan dia ha, cuma dia letak terbalik je. Betul. Ha, yang sepatutnya isi jadi huraian, yang huraian jadi isi, hilang dua markah. Ha, jadi seterusnya kita ada kedua jenis pakaian dikenakan ketika menjalani latihan. Dia tulis ni je, stop. Tak ada sebab Sebagai sokongan Ah, Jadi berapa markah kita nak bagi Anif? Satu ha. cikgu Satu markah betul lah ni Jawapan betul untuk isi Tapi pelajar rugi markah lah Di mana dia tak memberi sebab Kepada fakta dan isi yang mereka Yang seterusnya kita ada aa, Suhu persekitaran Fakta dan isi betul Kemudian kalau Anif tengok Dia punya sebab yang sepatutnya yang diberikan Atlet boleh mengalami dehidrasi disebabkan oleh suhu keliling Disebabkan oleh suhu keliling jadi, maksud yang sama. Dia rasa ni huraian sebab dia tulis dalam bentuk ayat dan ayat dia berbeza dengan isi dia. Jadi, pelajar hanya mendapat satu markah sahaja. Ha. Yang seterusnya adalah... Faktor yang keempat ialah faktor kelembapan. Fakta atau isi. Betul. Kita boleh bagi markah. Tetapi, huraian... Kelembapan dalam tubuh badan adalah penting. Ha. Dia tulis panjang berjena lah. Tetapi, tiada sebab kepada fakta ataupun isi yang diberikan. Hmm. So, jadi dia hanya mendapat satu markah sahaja ni. Sayang cikgu dengan markah-markah yang boleh hilang ni Yang penting seperti cikgu katakan Kata tugas tu sangat penting untuk kita fahami Supaya kita dapat memenuhi kehendak soalan ya. Eh. Sambil-sambil kita sedang berfikir mengenai bahagian B ni Kita akan berehat sebentar Kejap lagi nanti kita akan sambung lagi Sains Sukan 3 eh, di Didik TV KPM Bidik TV KPM ha, Kita buat regangan sikit lagi ha, Sangat penting buat regangan ni tau Supaya badan kita elak daripada mendapat kecederaan ketika kita bersukan ya, Kembali bersama kami di Sukses STPM 2021 di Bidik TV KPM Hari ni kita sedang mengupas cara menjawab soalan untuk mata pelajaran Sains Sukan 3 Dan bersama saya ialah Cikgu Zobhi Dan sekarang Cikgu akan berkongsi dengan kita mengenai tips Umum, eh, tip umum maaf, sainsukan STPM bagaimana kita nak menjadi seorang pelajar yang cemerlang lagi baiklah, terima kasih Arif tadi kita dah cover kedua-dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B, ha, suka untuk cikgu ingatkan semula, untuk pelajar-pelajar sentiasa mengikuti panduan yang telah diberikan ha, kita ada meneliti, uh, membaca rangsangan, meneliti kata tugas, membaca kendak soalan, panduan markah kemudian merangka jawapan jadi pastikan pelajar-pelajar mengikuti panduan yang telah diberikan untuk mendapatkan jawapan yang baik dan supaya pelajar boleh mendapat markah semaksima yang mungkin. Ah uh, untuk skor A tu yang penting tu kan ya. Kau cikgu. Baiklah antara komponen-komponen lain adalah pelajar-pelajar uh, dikenaki juga untuk uh, tidak lupa uh, menulis unit-unit uh, uh, sekiranya diperlukan uh, contohnya unit untuk ah uh, kadar unit nadi ah uh, Unit untuk tekanan darah Semua dan sebagainya Jawapan yang memerlukan unit Ataupun melibatkan sebarang pengiraan aa, Perlu diletakkan unit aa, Beberapa kaedah lain juga Boleh diterapkan Untuk menjawab soalan STPM saya sukan sebenarnya aa, Bergantung kepada keselesaan pelajar aa, Jadi ini adalah antara panduan yang Cikgu boleh berikan kepada pelajar-pelajar Dan Antara panduan yang terbaiklah lah Supaya pelajar-pelajar boleh Mendapat keputusan yang cemerlang Baiklah, uh, untuk tips umum eh, ya, yes, pelajar pelajar, uh, tips umum untuk menjawab uh, saya soalan TPM pastikan selepas membaca rangsangan baca ke so, uh, baca soalan sub A B ataupun C pelajar pelajar boleh mengenal pasti sub topik bagi setiap soalan. Nah, uh, seperti yang saya bagi tahu Hanif tadi, yeah. dia baca soalan dia boleh tahu okey ini sub topik berapa, sub topik apa. Uh, yang kedua seterusnya adalah menulis nombor soalan bagi bahagian B Aa, yang ni peringatan juga untuk pelajar Aa, Tapi tidak digalakkan Pelajar yang menjawab tiga soalan Anif eh, Bila dia letak dia jawab ketiga-tiga soalan untuk bahagian B Susunan Jawapan adalah penting Aa, Katalah dia jawab ketiga-tiga soalan Dia susun soalan 5, 6 dengan 7 Arahan dah diberikan dengan tepat Pelajar perlu menjawab dua soalan sahaja so, Jadi kebiasaannya hanya soalan lima dan enam saja akan ditanda Soalan ketujuh memang tidak akan ditanda Sebab itulah Cikgu selalu ingatkan baca-baca Jawab dua saja soalan Baiklah, seterusnya adalah uh, Cikgu dah cover yang tadi Menyusun jawapan ikut turutan nombor uh, Dah cover juga Menjawab dua soalan saja pada bahagian B Gunakan sekeping kertas Untuk setiap soalan Bagi bahagian B uh, Janganlah sambung Soalan seterusnya pada kertas yang sama dan jawab semua soalan pada bahagian A. Jangan tinggalkan kosong. Okay, sedikit motivasi untuk pelajar-pelajar. Setiap bersedia lebih awal sebelum perperiksaan. Jangan gopoh nak jawab sampai tak dengar arahan pengawas. Bahagian yang perlu diceraikan, bahagian yang perlu dikoyakkan. Nanti dia pergi hantar juga. Bahagian yang perlu dicerai, dia tak cerai. Dia hantar sekali. Ataupun, bertenang ketika membaca dan menjawab soalan. Semak jawapan sekiranya ada masa susun skrip dengan betul dan kemas dan boleh berdoa mengikut percaya masing-masing. Baiklah well, itu semua sangat penting ya, tips-tips dan juga motivasi daripada Cikgu Sophi tu dan insyaallah saya berharap kita ambil semua nasihat Cikgu tu kita akan menjadi seorang pelajar STPM yang cemerlang dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita hari ini iaitu Cikgu Muhammad Sophi Muhammad Kormain penyelaras unit sains sukan kolej tingkatan 6 paling Jaya Cikgu terima kasih banyak-banyak Cikgu Ya, kepada pelajar-pelajar kawan-kawan saya di rumah, teruskan pembelajaran, cari lagi ilmu tu dan penting lepas ni kan terus bersama kami di Sukses STPM 2021. Nama saya Hanif Sean. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan nanti kita jumpa lagi.